KPM. Wow, kita ada kereta ni lah. Jom kita tengok sekejap. Ha? Okay, kalau turun sebelah sini pula. Hmm. Kalau sebelah sini, okay, macam tak laju sangat kalau sebelah sini pula. Hmm. Yang ni rasa laju sikit lah. Hai Assalamualaikum Harap-harap anda semua sihat di rumah Nama saya Hanif Sean Saya lah host baru anda untuk teras di Didik TV KPM ya? Saya juga ingin menyarankan kepada mereka di rumah Termasuk saya sendiri Pastikan kita mematuhi SOP sentiasa kalau tak payah keluar rumah tu jangan keluar rumah. Tapi kalau nak juga beli barang-barang asas tu tak apa silakan. Tetapi yang pastinya anda haruslah memakai pelitup muka dan pelitup muka harusnya dari atas hidung sehingga ke bawah dagu. Dan kalau ada orang lain, kalau ada orang lain tiba-tiba dekat dekat dengan kita ni kan, pastikan anda mengamalkan jarak sosial sekurang-kurangnya satu meter daripada diri sendiri dan daripada orang sebelah. Ya. Yeah? Nombor tiga yang paling penting, tangan kita sentiasa bersih. Haruslah sentiasa bersih. Basuh dengan air dan sabun secukupnya. Tetapi kalau tak ada, kita sanitasi tangan kita dengan hand sanitizer yang kita ada. Ya, yeah? alright. Huh. Cuba kita tengok lagi ni kan. Sebenarnya kan macam-macam saya rasa kita nak buat hari ni. Tetapi sebelum itu, kita tengok dulu profil guru kita. Ya tadi kita sudah tengok profil Cikgu Latifah kita yang bersama saya hari ini. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumussalam eh, ni. Cikgu Ayuh. mungkin Cikgu boleh perkenalkan diri sendiri? Baiklah, saya Cikgu Latifah binti Haji Arsad dari sekolah dari SMK Sentul Utama Kuala Lumpur dan hai semua kita belajar matematik. Sebenarnya cikgu tu subjek kegemaran saya masa kat sekolah okay, dulu? Bagus ya. tadi. Ha. Alhamdulillah. Dan cikgu sebenarnya bukan kita berdua saja hari ni. Ha, betul kita, kita betul tu Kita juga ada pelajar-pelajar di rumah. Assalamualaikum pelajar-pelajar di rumah. Semua apa khabar di rumah sana? Hai. Ya, kita ada pelajar-pelajar daripada SMK hai. Sentul Utama ya. Dan <coughs> saya akan menyebut nama. kawan-kawan kita kat rumah seorang-sorang dan mungkin anda boleh perkenalkan diri sendiri. Ya, kita nak berkenal dengan Afrita? Uh, hai, Assalamualaikum. Nama saya Afrita Zawis dan binti Syafrizan. Puan panggil saya Afrita. Selamat datang <coughs> dan semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Afrita. Seterusnya, kita ingin berkenal dengan Raja Alisha. Hai, Assalamualaikum semua. Nama saya Raja Aisyah Syakira binti Raja Azlin. Boleh panggil saya Risha. Selamat malam. Waalaikumsalam. Okay. Uh, seterusnya, okey. Kita ada Aiman Hakim. Yang mana Aiman Hakim? Hai semua. Nama saya... Hai, nama saya Aiman Hakim. bin Muhammad Kamudin. Boleh, saya, boleh panggil saya Aiman. Selamat makanan semua. Salam perkenalan Aiman seterusnya kita ada Amirul Hakim oh tadi Aiman Hakim sekarang Amirul Hakim okey Amirul yang mana Hai semua saya Amirul Hakim nama Amidi boleh panggil Amirul je salam perkenalan salam perkenalan Amirul hai, hai. seterusnya kita ada Amira Patricia <coughs> Hai, Assalamualaikum semua. Nama saya Amira Batisha binti Muhammad Rafi. Boleh panggil saya Amira. Salam perkenalan semua. Salam perkenalan Amira dan seterusnya. Yang terakhir, kita ada Yoshini. Yang mana Yoshini? Oh, ini Yoshini. Hai, selamat sejahtera. Nama saya Yoshini Anak Pahlawan. Saya panggil Yoshini. Berkenalan. Salam kenalan. Yeah. Salam kenalan kepada pelajar-pelajar kita daripada SMK Sentul Utama Kuala Lumpur. Betul tu Hanif. Ya, yeah? Ha. okey. Saya pasti ramai yang kat rumah semua dah sangat excited apa yang kita nak buat hari okay, ni. Betul -betul. Tetapi sebelum betul. tu cikgu, hmm? kita nak tonton dulu ada video khas ini. Ah boleh-boleh Hanif. Yeah? Okey, terima kasih. Saya amat menyukai topik kecerunan garis lurus. Salah satu sebabnya adalah topik ini antara topik yang mudah di dalam subjek matematik dikatakan dua. Selain itu, antara formula yang mudah diingati untuk mencari kecerunan garis lurus ialah jarak mencancang bagi jarak mengufuk. Di sekeliling kita terdapat pelbagai kegunaan kecerunan. Antaranya, kecerunan melibatkan pembinaan bumbung rumah, pembinaan tangga, kecerunan gunung dan sebagainya terdapat juga alat untuk mengukur kecerunan yang sering digunakan oleh kontraktor. Akhir sekali, topik kecerunan ini mempunyai pelbagai kelebihan jika kita mempelajarinya. Saya meminati topik kecerunan kerana kecerunan merupakan satu elemen penting dalam matematik. Kecerunan digunakan dalam menerbitkan persamaan suatu garis lurus yang diwakili oleh Y sama dengan MX tambah C. Kecerunan juga berguna dalam membentuk bentuk-bentuk geometri seperti poligon-poligon asas 2D, segi empat, segi tiga, pentagon, heksagon, heptagon dan sebagainya. Setiap garis pada poligon mewakili kecerunan yang berlainan. Kecerunan juga boleh digunakan dalam graf untuk menunjukkan statistik tertentu, contohnya graf jualan syarikat. Kecerunan yang negatif mewakili kerugian dan kecerunan yang positif mewakili keuntungan. Akhir kata, saya berharap dengan pemahaman yang jelas berkaitan topik ini, saya dapat menjawab soalan dengan cemerlang. Saya meminati tajuk kecerunan kerana kecerunan merupakan salah satu topik yang penting dalam matematik. Kecerunan berasal dari dua titik koordinat yang saling berhubung. Sebagai contoh, kecuraman suatu garis lurus dapat dilihat dari nilai kecerunan. Semakin besar nilai mutlak kecerunan, semakin curam garis lurus tersebut. Tanda positif atau negatif pada nilai kecerunan menunjukkan arah kecondongan garis lurus. Akhir kata, pemahaman terhadap tajuk ini penting untuk membantu saya menjawab soalan dalam peperiksaan. Wah, macam-macam tadi kita dengar cikgu ah, ya, ya, yang pelajar-pelajar kita dah bercakap ya, tadi. Betul, Tuan Hanif. Cikgu, sebenarnya kan saya masih tertanya-tanya juga masa saya main kereta mainan ni tadi. Uh -huh. Apakah kesinambungan? permainan kita ini dengan apa yang pelajar-pelajar kita telah bercakap dengan apa yang cikgu nak ajar kita hari ini. Okay. Ha, okay. Baiklah Silakan, Hanif, cikgu. bila Hanif gerakkan kereta ni, meneruni papan gelongsor ni di sebelah kiri dan Hanif kena cari perbezaan. Apa akan jadi bila kita gelongsorkan papan tersebut di sebelah kanan. Ada tak terdapat perbezaan Hanif? Ada cikgu. Saya rasa masa saya main di sebelah kiri tadi, dia macam kereta tu kurang laju sikit. Okay. Ini di sebelah betul. kanan ni dia laju dia turun ke bawah. Okey, agak-agak Hanif lah. Kenapa agaknya keadaan begitu berlaku? Okey, saya sebab tadi kita banyak dengar mengenai cerun. Saya boleh nampak saya rasa di sini lebih cerun. Okay. Betul tak cikgu? Betul betul betul. Ha Hanif. sebab ha. mungkin tu yang kereta okay. ni laju sikit. Okey, jawapan Hanif tu betul. Baik. Bagi mengaitkan apa yang Hanif jawab tadi dan juga apa yang pelajar-pelajar uh, telah perkatakan tadi, tajuk kita pada hari ini ialah macam Hanif cakap tadi cerun je kan? Betul. Saya cuma tambah ke di depan dengan an di belakang. Jadi kecerunan. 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 Kecerunan apa? Kecerunan garis lurus ukik okay, kecerunan garis lurus. Ini ialah matematik KSSM tingkatan 2 bab 10. Baiklah cikgu, saya rasa kan okay. sebenarnya macam-macam kita nak belajar mengenai Betul -betul kecerunan. Dah, Betul kita hani? sudah tengok model hmm. ni tadi dengan pergerakan hmm. kereta tu. Hmm. Tapi sebelum cikgu, sebelum kita pergi dengan lebih lanjut mengenai kecerunan garis lurus, Baik. mungkin kita boleh berehat kejap cikgu. Ah ha, boleh-boleh. Ya. Yeah? Okeh okay. okay, adik-adik kat rumah pastikan anda semua masih duduk bersama kami di teras didik TV KPN. Kita akan berehat sebentar. <tik> KPM. Didik TV KPM. Ya, kita kembali ke Teras Didik TV KPM bersama saya, Hanif Sean. Ya, dan hari ini kita belajar mengenai matematik kecerunan garis lurus bersama Cikgu Latifah Betul. daripada SMK Sentul Utama. Okay. Cikgu, sebenarnya boleh tak Cikgu ceritakan sedikit apakah objektif pembelajaran kita hari ini? Okey, terima kasih Hanif. Dan saya mengharapkan anak-anak uh, murid saya yang ada di dalam talian dan juga berada di rumah. Kita akan mulakan pembelajaran kita sekarang. Saya mengharapkan murid-murid semua fokus, fokus ya. Baik, sebelum tu uh, Hanif, ya, saya nak minta semangatlah dengan anak, -anak murid saya tu. Ha, anak-anak adik-adik kita kat rumah adik-adik. Okey. Macam mana kita nak bagi semangat juga? Nak bagi dia buat thumbs up sikit tak? Ah, uh, tak apa. Saya oh. akan cakap. Saya akan cakap. Okey, okay, silakan cakap. Okey, satu, dua, tiga, semangat. Matematik muda. Matematik muda. Yes. Saya suka dengar itu juga, matematik yeah. mudah. Ha, ha. Sebab apa? Kita kena fokus fikiran kita sebelum pi uh, pembelajaran kita terima. Kita kena mengharapkanlah sesuatu tu mudah. Jangan kita fikir yang susah-susah. Betul. Kalau kita cakap Betul. benda itu mudah, insyaAllah minda kita akan lebih terbuka. Mudah seterusnya, Hanif. Betul cakap. Okay. Okey, kita fokus kepada objektif pembelajaran kita pada hari ini. Eh, yang pertama memerihalkan kecerunan dan arah kecodongan berdasarkan situasi harian. Okay, objektif yang kedua menerangkan maksud kecerunan sebagai nisbah jarak mencancang kepada jarak mengufuk dan yang ketiga menerbitkan rumus kecerunan daripada satah kartes. Jadi itulah sebenarnya tiga objektif yang kita akan belajar pada hari ini. Baiklah, boleh Betul. kita teruskan, Hanif? Boleh. Silakan. Okay. silakan. Terima kasih, Hanif. Baik. Dalam mendefinisikan kecerunan garis lurus, sebenarnya ada dua elemen utama yang perlu kita tekankan. Okey, apakah elemen-elemen tersebut? Kita fokus kepada gambar uh, model. Hmm. Model rumah yang saya bawa ini. Kemain terang cikgu warna ha. model rumah ni. Betul. Cantik, kan? Betul. Baik anak-anak murid yang ada di dalam talian dan juga yang ada di rumah minta fokus kepada bumbung rumah yang berwarna biru sahaja sebab saya akan berbincang membincangkan bumbung rumah sahaja okey okey so bumbung rumah saja cikgu ya yeah, di atas bumbung yang rumah biru. yang berwarna biru sahaja yang terlebih dahulu kita fokus pada warna biru eh baik anak-anak <tuh> murid yang berada di dalam talian boleh tak ceritakan ataupun ambillah perkataan yang awak boleh nampak daripada bumbung rumah ni. Bagaimana keadaan bumbung rumah yang awak lihat sekarang? Okey, agak-agaknya lah siapa yang ingin menjawab dan telah bersedia untuk menjawab. Adik-adik ha, kat rumah, ada siapa yang nak ingin menjawab? Siapa yang ha? nak menjawab? Okey, kita ada kita ada Alisha. Silakan Alisha. Uh, bumbung tu nampak curam. Oh, bumbung tu nampak curam okey perkataan yang uh, saya tekankan yang Alisa bagi tahu tadi ialah curam betul tu hanif betul tu kan cikgu betul satu lagi ha -ha. okey ada tak lagi keadaan bumbung rumah ni macam mana keadaan dia awak tengoklah adakah dia uh, condong ke okey ataupun ada perkataan lain yang awak ingin uh, kaitkan ha -ha. dengan bumbung rumah ni cikgu dah bagi hint dah tu tadi condong yeah. tu kan okey siapa yang nak jawab sekarang ada nak mengangkat tangan ke ereong tangan kalau tak kita boleh cuba dengan Yoshini tadi Yoshini ada angkat tangan sebelum ni ha apa pandangan Yoshini okey tak apa condong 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 ha okey condong bagus tu Yoshini itu memang jawapan yang paling tepat sekali wow okey best bagus cemerlang bagus okey sekarang bagi mendefinisikan kecerunan tersebut okey kecerunan satu garis lurus ialah satu ukuran Okey. Satu ukuran yang memerihalkan darjah kecuraman dan juga arah kecondongan. Okey. Dalam kes ni saya nak tekankan sikit arah kecondongan. Baik. Arah kecondongan yang di sebelah kiri saya ini ialah condong arah ke atas. Okey, hmm. kita tengok daripada kiri ke kanan. Condong ke atas. Dan di sebelah kanan saya condong ke bawah. Hmm. Okey. Faham eh? Ada soalan? Tak ada ya? Hani faham? Faham cikgu. So condong eh? boleh ada dua arah. Ya, dia condong ke atas naik ke atas dan ataupun condong, dia condong ke bawah. bawah. Okey. Okay. Terhadap apa? Terhadap objek. Okey. Objek kalau macam rumah tu ialah objek kan. Lepas tu terhadap satah. Kalau jenis ni ini ialah satah nama dia. Terhadap satah dan juga terhadap garis terhadap garis yang kita akan pelajari dengan lebih lanjut nanti okey okay. boleh faham semua anak-anak dalam talian dan juga di rumah okey saya mengharapkan tak ada masalah eh untuk tajuk pada hari ini betul so tadi okay. cikgu seperti yang cikgu cakap yang penting darjah kecuraman dan arah, arah kecundungan, kecundungan. tadi okay. iaitu boleh ke arah atas dan juga atau ke arah bawah eh ke ya, kecendongan okey betul okay. toh, hanif ha, hanif pun boleh jadi anak murid saya alhamdulillah hmm. <laughs> okey boleh kita teruskan Silakan, cikgu. Okey, sebentar tadi saya telah menerangkan contoh eh contoh uh, arah kecondongan dan juga kecuraman kan. Saya relate, saya kaitkan dengan uh, bumbung rumah. Baik, okey. Bolehkah anak-anak murid di dalam talian memberikan lain-lain contoh yang berkaitan dengan kecuraman? dan juga arah kecondongan dalam situasi kehidupan harian kita. Baik. Uh, saya lontarkan soalan kepada anak-anak murid. Ha. Saya rasa ada seorang angkat tangan tadi. Okey, cikgu saya nampak Afrita angkat tangan. Okay. Boleh. Okey, Afrita sila jawab. Okey. Sila Afrita. Uh, contoh tadi persimpangan bertingkat lebuh raya. Okey, persimpangan bertingkat lebuh raya boleh diterima Afrita sebab uh, dia akan menaik dulu lepas tu dia akan menurunkan. Ah <laughs> uh, kalau kita tengok kan Hanif, jalan-jalan kat KL ni betul. banyak sangat persimpangan bertingkat kan? Betul cikgu. Sebab mungkin betul. nak mengelakkan kesesakan lalu lintas lah. Betul. Okey, ya, so ya. canggih betul jawapan tu cikgu ha, okay. saya rasa. <laughs> okay, ha, okay. saya suka. Bagus Afrita. Okey, yang okay. lain uh, siapa lagi yang boleh memberi jawapan? Seterusnya kita ingin menjemput Amirul Hakim. Amirul, Amirul pun boleh. Amirul silakan. Ah, uh, Okey, papan Glomso yang Hanif mainkan tadi. Okey, nampak jelas eh. Okey. Okey, kita tengok betul ataupun tidak. Deng deng. -deng. Okey, betul Aa. semua eh. Semua yang dinyatakan oleh anak murid tadi beradalah di dalam paparan. Okey untuk seterusnya tangga, tangga dekat rumah pun ada cikgu ah, Tangga yeah. pun ada Kalau tak rumah kita dua tingkat Kita tak boleh nak naik nah. dah, tingkat tu. Kena panjat tiang pula cikgu hmm, Nanti kau betul -betul nak naik atas betul -betul -betul. <laughs> Ada lift tak apa <laughs> Okey kita teruskan Baik uh, Ini ialah contoh-contoh kecuraman okey? Dan bumbung rumah manakah yang lebih curang Rumah A atau rumah B Baik saya lontarkan jawapan kepada Aiman Ya yeah, Aiman Kongsikan jawapan anda. Rumah A atau rumah B? Rum. Rumah A. Okey, rumah A. Betul, Aiman. Okey, so, kita bumbu pergi bumbu pada rumah seterusnya. Rumah A lebih curam, ya? Yes. Yes. Okey, okay, uh, tangga manakah yang lebih curam? Sila bersedia. Okey, siapa yang ingin memberikan jawapan? Okey, uh, yang angkat tangan situ... Afrita. Okey, Afrita. Afrita. Okay, Afrita. Yes. Okay, Sila berikan jawapan anda. Jawapan tangga A. Okey, tangga A lebih curam daripada tangga B. Sekarang kan awak cuma memilih saja tahu tangga A, tangga B. Okey, yang tadi tu bumbung rumah A, bumbung rumah B. Saya nak tanya, kenapa Afrita? Awak jawab bumbung uh, tangga A tu lebih curam daripada tangga B. Agak-agak kenapa Afrita? Sebab saya nampak uh, tangga A tu dia nampak lagi tinggi daripada tangga B. Okey, terima kasih Afita. Uh, so, daripada A mata kasar ya, eh, tangga A itu memang nampak lebih tinggi daripada tangga tangga B. Boleh? Okey, kita teruskan kepada garisan pula. Ah, garisan ni eh, kalau Baiklah. tadi benda tau. Okay, tadi kita, lebih kita. situasi kehidupan kita sehari-hari yeah, cikgu. Yeah. Bumbung rumah, tangga, mm, mm, roller coaster. Yes, yeah, itu it semua dari situasi kehidupan. Sekarang kita pergi pada garis pula. Okey, agak-agak siapa yang ingin menjawab untuk garisan ini? Okey, uh, Amirul. Okay. Uh, garis A. Garis A lebih curam daripada garis B, betul? Okey, saya nak tanya lagi. Kenapa garis A e itu lebih curam daripada garis B? Amirul Sebab boleh jawab. Sebab garis A itu bukaan sudutnya besar. Okey, betul Amirul. Okey, dan yang lain-lain juga sama ada di dalam uh, talian ataupun di rumah. Garis lurus A itu bukaan sudut dia lebih besar daripada garis lurus B. Okey. Menarik nah, cikgu. So, maknanya kalau lebih luas bukaan bukaan dia bukaan sudut, sudut, sudut lebih curam ha. yes. uh, garisan tersebut. Yes, hmm. ha, pandai. Okey. Okey, kita teruskan. Ha. Sekarang kita nak mengukur kecuraman. Selama ni kan kita just tengok kita hanya melihat dengan mata kasar saja kan. Kita tengok bumbu rumah tu curam, A curam, B kurang. Okey, kita tengok dengan mata kasar saja. Sekarang kita nak ukur adakah uh, dengan pengukuran yang betul nanti ya eh, kita nak tunjukkan. Bagaimanakah kita nak mengukur kecuraman tersebut? Okey, sebelum tu saya nak tanya papan gelongsor manakah yang lebih curam? Okey, siapa yang nak cuba siapa jawab? Siapa yang nak cuba jawab? Papan gelongsor mana yang lebih okay, curam? Okey, Amira sila jawab, Amira. Silakan Amira. Papa gelongso B, Papa gelongso okay, papan gelongsor B lebih curam daripada papan gelongsor gelongso A. Okey, papan gelongsor B lebih curam daripada papan gelongsor A. Jadi sekarang macam mana awak nak tahu ataupun kita semua nak tahu papan gulung so B itu lebih curam daripada papan gulung A. Agak-agak lah Amira, kenapa agaknya papan gulung so B itu lebih curam daripada papan gulung A? Sebab saya nampak dia punya tu, saya nampak dia susah nak daki, nak panjat ke depan. Okey memang kalau untuk pendakian memang susah kita lebih memerlukan susah. tenaga kan. Betul. Ada tak uh, jawapan lain selain daripada yang Amira jawab tadi? Menarik jawapan Dia ha. naik kan? gelongsor daripada depan. <laughs> ha kita ni dekat belakang tangga tu. Ha, ah terbalik dah kan. Ha tapi Amira nak oh, mendaki maksudnya yeah. tu turun tangga dekat belakang. Ah ha, betul okay. tu. Macam betul. soalan cikgu tadi, apakah pendapat orang lain eh? Hmm. Kenapa papan gelongsor B lebih curam daripada papan ha. gelongsor A? Ada tak apa yang nak jawab. Okey, you sini saya nampak the uh, okey you sini jawab Silakan, sini. Silakan you sini. Sebab gelongsor B tinggi. Okay. lebih tinggi daripada A. Okey. Sebab papan gelongsor B lebih tinggi daripada papan gelongsor A. Hmm. Okey, sekarang uh, saya ingin menunjukkan adakah ketinggian itu mempengaruhi kecuraman. Hmm kita nak buktikan tau. Okey, mari kita teroka menggunakan kita bepapa panggilongso ah, mainan papan yang kita ada ni tadi. Okey. Silakan cikgu. So okay, yang macam saya macam mana kita nak akan tahu? Gunakan... Pada mata kasahlah. Macam yang cikgu cakap tadi mata yang kasar. Yang tadi kan? mata kasar. Ini ha. kita nak buktikan betul-betul Betul-betul. Okey, hmm. kalau mata kasar saya rasa yang belah kanan kita ni lebih curam daripada yang belah kiri. Ah, okay. so betul ke tak sebab cikgu ah. nak tengok ketinggian. Yes, betul tu. Okey. Okey, macam mana kita nak ukur Hanif? Baiklah. Okey. Okey, so kalau kita dah letak pembaris ni, okey, kita letak pembaris ni. Baik. Pembaris ni saya panggil pembaris yang berbentuk L lah. Okey. L tu. Okay. Cuba okay. kita letak dekat depan cikgu, okay. okay. straight. So, okay. Anak-anak kita semua boleh nampak. Baik. Uh, saya tarik sikit. Hmm. Okey. Baiklah. So yang kalau saya ukur cikgu ha? saya rasa yang di sebelah kiri ni ketinggian dia anggaran 5.5. 5.5. Okey. Itu kita namakan dia jarak mencancang Hanif. Jarak cancang. Jarak mencancang. Mencancang. Jarak mencancang, okey. Okey. Okey, sekarang okay. daripada bawah tiang papan gelongso ni kita ukur sehinggalah papan gelongso menyentuh permukaan rata ni satah rata lah kita panggil. Betul. Okey, sekarang Hanif tengok berapa ukuran dia. Okey, saya repeat tadi cikgu yang yang mencancang tadi ialah 5.5. Hmm. Yang mendatar dekat bawah ni saya tengok sebagai 11 ukuran okay, dia. Okey, sebagai 11. Baik. Kita ukur yang sebelah sana pula Hanif. Okey. Ah, macam ah, ni. Kita tengok belah oh, sini cikgu. Oh, Okey. Okay, okay, okay. Sebab adik kita boleh tengok. Baiklah. Cikgu, daripada pemerhatian saya mm. yang belah kanan saya ini ketinggian dia 5.5 juga. Okey 5.5. Sama, sama dengan kiri. Okay, tapi sebelah sama. tapi dia okey sini 5.5 mencancang. Jarak dan mengufuk dia, dia berapa ni? Yang mana minta maaf? Jarak mengu jarak mengufuk dia berapa? Jarak hari? mengufuk ha. dia yang ini 6. Okey 6. Jadi dekat sini terdapat perbezaan di antara jarak mengufuk. Okey jarak adakah jarak mengufuk juga memberi kesan? terhadap pengiraan kecerunan itu sendiri. Okey. Uh, kita akan tengok kedua-dua ni nanti berdasarkan kepada soalan-soalan yang akan saya kemukakan. Hari. Baiklah cikgu-cikgu ya. saya rasa kan sebelum kita nak cari lagi apa nilai hmm. kecerunan mutlak Ya, Tadi ya, tu, lah. ya, mungkin kan kita boleh bagi adik-adik kita kat rumah berehat sekejap, mungkin dia nak minum air ke apa. Uh, okay, boleh, yeah, boleh. so pastikan anda semua kalau nak tahu apa nilai kecurunan mutlak, saya pun tertanya-tanya. Yeah, yes. Pastikan anda terus bersama kami di Teras Didik TV KPM. Okey. KPM. masih bersama kami Teras Didik TV KPM bersama saya Hanif Sean dan hari ini kita belajar matematik mengenai kecerunan garis lurus ya. bersama Cikgu Latifah daripada SMK Sentul Utama dan tadi Cikgu kita sudah berbincang kita dah mengukur tadi ketinggian uh, garisan tadi yes, garis lurus jarak dan sekarang kita dan jarak mencancang dan mengufuk betul jarak mencancang dan mengufuk yes. dan sekarang kita nak tahu macam mana nak kira kecurunan, kecurunan. mutlak. Okay. Ha ah, tu dia. So okay. silakan cikgu. Okey, terima kasih Anif. Anak-anak uh, di dalam talian dan juga di rumah kita teruskan dengan pembelajaran kita dan teruskan fokus ya. Eh? Baik. Ah uh, mesej cikgu cakap teruskan fokus Saya ingat matematik mudah. Ah uh, yes. Ah uh, tu penting. Betul tu, betul uh, matematik tu. Betul matematik, matematik mudah. mudah. Baik. Uh, tadi saya dah tunjukkan model sekarang daripada model ni saya akan tunjuk dalam bentuk dua dimensi Hanif baiklah okey dalam bentuk dua dimensi dekat sini tadi kita dah ukur ini kita namakan dia jarak mengufuk Hanif betul okay. mengufuk cikgu yang ini kita namakan dia jarak men mencancang. mencancang So, okay. ac ialah mengufuk yes. bc mencancang bc ialah mencancang okey Baik, uh, garisan AC ni kita namakan dia jarak mengufuk, garisan BC kita namakan dia jarak mencancang. Jadi, bila kita ingin mengira kecerunan, kita bahagikan ataupun dengan kata lain nisbah jarak mencancang kepada jarak mengufuk. Betul. Itu formula cikgu, kecerunan ialah jarak mencancang, jarak mencancang bahagi dengan jarak mengufuk. Okey. Betul tu Hanif. Okey, okay, kita teruskan dengan soalan. Okey, berdasarkan aja di sebelah, nyatakan jarak mencancang dan jarak menyuhufuk di antara titik P dan juga titik Q. Okey, saya lontarkan soalan kepada anak-anak yang berada di dalam talian. Sila bersedia. Apakah jarak mencancang? Jarak mencancang yang mana? Okey, Amirul. Amirul. Amirul silakan, Amirul. Amirul, silakan Amirul. Jarak mencancangnya 5 meter. Okey, jarak mengufuk dia. Uh, Alisha? 3 meter. Okey 3 meter. Betul, betul jawapan yang diberikan oleh murid-murid. Betul. Dan juga kita teruskan dengan okey. Garis lurus RS. Nyatakan jarak mencancang dan jarak mengufuk bagi garis lurus RP. Hmm. Okey. Uh, siapa Ad, yang nak jawab? Ada siapa yang ingin mencuba? Okey kita silakan uh, Af Afrita. Jarak mencancang RS dia um, 4 unit. Mhm. Mm 4 unit. Betul ke cikgu jarak mencancang 4 unit garisan yes. RS? Jarak mencancang RS 4 unit sebab ada 4 kotak dekat situ. Jadi kotak. kita namakan 4 unit. Okey jarak Baiklah. mencancang PS? Ada yang ingin mencuba jarak mencancang. Okey P... Aiman jarak... Aiman jarak mengufuk PS. Ha. Jarak PS Aiman? Jarak mengufuk jarak mengufuk bagi PS adalah 3 unit. Okey 3 unit betul. betul Okey betul. So jarak mencancang Kedua, RS iaitu yang menegak yes, ialah 4 unit. Uh, unit, yang mendata mengufuk ialah mendata 3 unit. Mendata atau mengufuk eh, ataupun mengufuk. Baik, eh uh, bagi mengira kecerunan garis lurus, setelah kita ketahui jarak mencancang 4 unit, jarak mengufuk 6 unit maka kita bahagikan jarak mencancang kepada jarak mengufuk iaitu 4 bahagi 6 dan kita akan dapat 2 per 3 setelah diringkaskan. Betul. Okey, betul eh? Betul, juga. Dan kita teruskan dengan soalan ini. Hmm. Okey, nyatakan jarak mencancang dan jarak mengufuk bagi garis lurus AB dan tentukan kecerunan garis lurus tersebut. Okey. Okey, apakah jarak mencancangnya? Yoshini. Yoshini boleh cuba apakah Yoshini. jarak mencancang untuk garis AB? Kan juga. Mencancang. 3 unit. 3 unit jarak mencancang eh. Okey, uh, jarak mengufuk berapa? Siapa yang nak menjawab? Ada siapa yang ingin mencuba? Mungkin jarak kita... mengufuk, jarak mengufuk. Alisha, mungkin Alisha ingin mencuba. Okey, Amira, okay. Amira. Okey, tak okay, apa Alisha. Okey, Ali, kita bagi Alisha dulu. <laughs> Lepas ni Amira jawab tau. Enam unit. Okey, enam unit. Jadi Betul. bagaimana kita ingin mencari kecerunannya? Agak-agak siapa yang nak jawab untuk mencari kecerunan garis lurus AB berdasarkan pada contoh yang saya bagi tadi? Okey, Amirul. Silakan, Amirul. Uh, ini jalan kerjanya. Wow. Okey, kita ada kecerunan okay, sama dengan jarak mencancang. Okey, tiga bahagi enam sama dengan satu berdua. Betul, Betul, Tuan Mirul. Tahniah. Tahniah, Mirul. Tahniah, jawapan anda. Ya. Okey, saya tunjukkan jawapan. Dan terpaparlah jawapan garis lurus kecerunan AB ialah satu berdua. Satu berdua. Okay. So, formula itu penting. Jarak mencancang yes, bagi jarak mufuk. Jarak mencancang, jarak mufuk. Memang penting sangat formula ini. Betul. Okey, baik. Sekarang kita pergi kepada uh, ingin mencari formula di atas satah kartel. Saya rasa saya nak minta semangat lagi sekali lah. Ha. Okey. Satu, dua, tiga, semangat. Matematik mudah. ha, matematik mudah. Ya. mudah. mudah. Okey. Bagus ya, cikgu. Fokus, fokus eh. matematik mudah. So saya minta fokus. Okey. Uh, kita, kita ulang mudah. kaji ya, ulang kaji disebabkan semua murid telah belajar uh, titik bagaimana kita ingin membaca titik di atas satah kartes. Titik itu maknanya kita nak baca koordinat dia. Hmm. Okey, dalam ni saya bagi contoh titik A 1 2, titik B 75. eh, 7 Sekarang saya nak tanya apakah titik C? Koordinat bagi titik C. Okey, ada siapa yang ingin mencuba meneka okay, koordinat titik C? Okey, Alicia. Alisha. Alisha. Okey, silakan Alisha. Lima empat. Okey, lima ya. empat. Betul. Ya? betul. Ha, Hanif boleh baca? Betul. Saya nampak baca, dekat 5. paksi X, lima. Okay. Di paksi Y, menunjukkan empat. Okay. Betul, Hanif. Koordinat... Hanif pun pandai. Okey, <laughs> sekarang <laughs> kita amin. pergi pada uh, koordinat titik D. Aiman. Aiman. Aiman, koordinat bagi titik D. Aiman. Jawapan dia negatif 1, 5. Okey, negatif 1, 5. Baik. Betul, betul. Apa yang saya tunjukkan tadi ialah koordinat di atas satah kartes. Sekarang koordinat tadi tu yang 1, 2, 3, 4 tu kita tukarkan dia kepada katakanlah titik Q X2, Y2. Merujuk pada titik Q koordinat dia ialah X2, Y2. Okey. Koordinat titik P ialah X1Y1. Jadi, kita bentukkan satu garis lurus dekat situ. Dan bagaimana kita ingin membentuk rumus atau formula daripada SATA kartes berkaitan dengan kecerunan garis lurus ini. Hmm. Okey, formula-nya sama juga. Kita kena cari jarak mencancang dan juga jarak mengufuk. Okey, kalau kita tengok jarak mencancang dia ialah Y2 tolak Y1. Kita tengok nilai pada paksi Y. Okey? Y2 tolak Y1. Sekarang kita tengok pada paksi X. Jarak mengufuk. Jarak mengufuk dia ialah X2 tolak X1. Maka formula untuk mencari kecerunan di atas satakar test ialah Y2 tolak Y1 bahagi dengan X2 tolak X1. Hmm. Boleh anak-anak dalam talian dan juga di rumah? Menarik tu cikgu. Okay, cikgu boleh, sebelum tu saya nak cuba tanya dulu. Okay. Sebab kita ada dua titik tadi P dan Q. Hmm? Maknanya kalau ada dua titik yang dah cerun macam tu, hmm? kita nak kena cari titik yang ketiga yang membentuk uh, yang bentuk 90 darjah di antara dua titik tersebut dia. Mm -hmm. ya? Baiklah. Okey, lepas tu baru kita boleh nampak jarak mencancang dia, jarak mengufuk. Ha, betul. Mengufok, betul, koordinat Hanif? Dia. Okay. Uh, betul tu. Okey. Menarik tu. Okey. Yang penting asasnya kita nak cari jarak mencancang dan jarak mengufuk. Betul. Okey. Kalau tadi seterusnya, kalau tadi koordinat tu berada bukan di atas paksi Y dan juga bukan di atas paksi X. Okey, paparan ini menunjukkan koordinat titik N dan titik m berada di atas paksi y untuk koordinat n dan juga untuk koordinat m ialah di atas paksi x baik okey macam mana kita nak baca n 05 m ialah -40 sekarang saya nak tanya apakah koordinat bagi titik p okey boleh kita dapatkan Siapa yang ingin cuba okey okay. amira. amira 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 angkat tangan apakah koordinat paksi p Kosong tiga. Okey, betul. Kosong tiga, betul. Apa koordinat bagi titik Q? Ada siapa yang mencuba? Okey, Yoshini. Silakan Yoshini. Koordinat titik Q. Negatif dua kosong. Negatif dua kosong. Betul, kosong. Okay, betul tu Yoshini. Bagus. Okey. Apa yang saya ingin tegaskan di sini ialah apabila satu garis lurus, memotong paksi x dan juga memotong paksi y maka kita namakan dia yang memotong paksi x ialah pintasan x yang memotong paksi y ialah pintasan y boleh dia memintaslah juga ya, dia macam dia memintas jok. tu macam dia memotong betul okey dan macam mana kita nak cari kecerunan apabila kita diberikan pintasan x dan pintasan y Terus saja M sama dengan negatif. Ada negatif di hadapan dia. Negatif pintasan Y. Bahagi dengan pintasan X. Hmm, Boleh? Menarik cikgu. Macam tadi Boleh, kita eh? kita cuba ulang kecurunan sama dengan Y2 tolak Y1. Bahagi, bahagi X2 tolak X1. X2 -X1. Okay. Tetapi kalau koordinat berada di pintasan. Okay. Kecurunan M ha? sama dengan pintasan Y. Bahagi pintasan X. Ya, kena letak negatif depan di dia. Negatif. Pin ha, M negatif sama dulu. dengan pintasan negatif Y bahagi pintasan negatif x. Okay. Oh, itu penting tu cikgu. Okey okey. Ah uh, negatif pintasan y bagi pintasan x. Eh? Betul. Okey. Okey, sekarang kita pergi pada soalan. Kita ada dua titik di atas satah kartes dan sila buat jalan penyelesaian bagaimana kita ingin mencari kecerunan bagi dua titik ini. Baik cepat sikit kalau yang ada dah siap mengira sila Tunjukkan jawapan okay. anda. So kita ada dua titik juga. Titik A berada yeah, di koordinat A. 3, 4. Dan yeah. titik, titik, B, berada di enam tujuh. Koordinat enam tujuh. Okey. Siapa yang dah siap? Saya ah, ha. tunjukkan jawapan. Kita nampak Afrika dah angkat tangan. Okey. Okey. Cuba tunjukkan jawapan. Tunjukkan jawapan. Okay. Cuba kita tengok tunjukkan jawapan. Jawapan, jawapan okay. Amira ni okay. tu. Ha, tunjukkan jawapan masing-masing. Okey. Bila kita lihat semua jawapan yang ditunjukkan. Adalah Dapat betul. Satu Maknanya satu. Y2 tolak Y1, X2 tolak X1. Menggunakan formula Y2 tolak Y1 bagi dengan X2 tolak X1. Menarik. Okey, kita lihat semua jawapan yang ditunjukkan adalah okay. betul, Hanif. Saya rasa semua tunjuk kecurangan M sama dengan 1. Betul yes, ke, Cikgu? Betul, betul jawapan dia. Dan inilah jawapannya kita mengandaikan titik A X1, Y1, X2, Y2. Okey, jawapan dia ialah kita tolakkan dan hasil bahagi kita akan dapat 1. Okey, setakat ni ada tak soalan tentang uh, mencari kecerunan bila diberikan dua titik? Ada soalan? Okey, Amira. Okay. Ada soalan, Amira? Cikgu, kalau saya ubah kedudukan 67 tu jadi X1, Y1, boleh ke? Okey. Bagus soalan tu, Amira. Mana-mana titik di atas garis lurus yang sama, kita boleh wakilkan sama ada x1 y1 ataupun x2 y2. Tak kisah awak nak jadikan 6 7 sebagai x1 y1 dan jadikan 3 4 x2 y2, tak kisah. Janji titik itu berada di atas garis lurus yang sama. Jawapan kecerunan tetap sama jawapan tetap sama yes, cikgu jawapan ada tetap ada betul tu okey kita menarik. teruskan okey cikgu sebelum kita teruskan lagi sebab okay. saya saya rasa sangat menarik tadi hmm? uh, kalau kita boleh ulangi sikit kecerunan sama dengan y2 y tolak y1 ataupun x2 bahagi tolak x2, x2, x1 x2 tolak x1 uh, satu lagi kecerunan sama dengan negatif, negatif pintasan, pintasan y bahagi pintasan x Bahagi pintasan yes. x ya okey cikgu sebelum oh. kita teruskan lagi hmm? uh, pembelajaran mengenai kecerunan garis lurus kita saya hmm? rasa mungkin kita boleh berehat kejap cikgu okay. saya pun Aminum air adik-adik kat rumah pun mungkin nak minum air so pastikan anda terus kekal dengan matematik mudah yes kan? betul kita hmm, dengan semangat mudah. matematik mudah itu bersama kami di Teras Didik TV KPM okey terima kasih Hanif APM. Baiklah kita masih menonton Teras Didik TV KPM Sama saya Hanif Sean Dan hari ini kita belajar matematik Mengenai kecerunan garis lurus <coughs> Saya kan daripada dari awal tadi sehingga akhir Macam-macam dekat kepala saya fikir Pasal gelongsor, pasal roller coaster Pasal bumbung rumah mengenai kecerunan tau Dan kita ada Cikgu Latifah bersama kita Daripada SMK Sentul Utama Dan Cikgu cuba Cikgu cakap balik tadi Apa yang semangat tu saya suka sangat Okey Um, saya rasa saya nak minta semangat lagi sekali Boleh. kepada anak-anak murid saya yang ada di dalam talian. Okey, satu, dua, tiga, semangat. Matematik mudah. Matematik mudah. Matematik mudah. Matematik mudah. Matematik mudah. Baiklah, Cikgu. Saya rasa itu sangat penting sebab hmm. saya tu mungkin ramai yang mungkin ada takut sikit dengan matematik. Tetapi insya Allah dengan slogan matematik mudah tu yes. mungkin minda mereka akan lebih terbuka. Saya suka ini. Okey, okay. teruskan Cikgu. Betul tu, Hanif. Okey, apa yang Hanif cakap tu sebetulnya betul memang betul. Kita kena positifkan fikiran kita. Betul. Ya? Okey. Kalau tadi soalan saya menjurus kepada dua titik. Okey, diberikan dua titik. Okey, untuk soalan seterusnya kita lihat garis lurus ini memotong pada paksi Y dan juga memotong pada paksi X. Yang kita namakan tadi ialah pintasan Y bila Pintu. dia memotong paksi Y dan pintasan x garis lurus itu akan memotong paksi x sekarang daripada gambar rajah ni bagaimanakah kita ingin mencari kecerunan garis lurus yang ditunjukkan dalam gambar rajah okey anak-anak di dalam talian sila tunjukkan jalan kerja anda bila dah siap okey okey siapa yang dah siap mungkin kita boleh tengok cikgu daripada koordinat yang atas tu pintasan y dia di 04 betul tak? Ya? eh uh, bukan pintasan eh? yang hanif cakap tu ha -ha. bila hanif cakap 04 itu ha -ha. kita namakan koordinat Koordinat terus uh, oh koordinat baiklah. bila kita tengok empat saja ha -ha. itu ialah pintasan pintasan okey so kita nak cari kecerunan antara pintasan y dan pintasan x uh. okey adik-adik kawan-kawan kita dekat rumah macam mana dah dapat okay. jawapan dah cuba tunjukkan Yoshini. jawapan anda Ya sini dah dapat. Ha, Okey. dapat. Yossi dia tu dia. Sekitan okay, lagi dia. Aisyah ha. sudah juga. Baiklah. Dan okay. seterusnya Aiman? Ah, ha, dia. Belum siap lagi cikgu. Okey, okay. belum siap apa. lagi. Tak apa Amirul, kalau belum siap lagi awak lihat penjelasan saya. Okay, kita lihat apakah pintasan Y dia Pintasan Y dia ialah 4 Pintasan X dia ialah negatif 3 Jadi kita gunakan formula Negatif pintasan Y bagi pintasan X 4 negatif 4 bagikan negatif 3 Dapatlah jawapan akhirnya ialah 4 per 3 Betul jawapan anak-anak kita Boleh-boleh okay, di rumah betul tadi cikgu Eh? Betul. Betul Jawapan dan tanya untuk anak-anak murid Yang berada di dalam talian Betul Okey kita teruskan dengan. Okey Hanif nampak tak garis lurus AB ni? Saya nampak cikgu dan okay. saya rasa garis lurus ni macam naik menegak je. Okey ha. garis lurus ni menegak. Bila garis lurus ni kita namakan garis lurus AB ni ialah garis lurus yang selari dengan paksi Y Hanif. Garis lurus selari, selari dengan, dengan, paksi dengan paksi Y. y. Okey kalau Anif tengok paksi Y dia nampak kan dia selari macam ni Betul. Selari. Betul. Okey, macam mana kita nak cari kecerunan? Formula dia sama Y2 tolak Y1 bahagikan dengan X2 tolak X1. Cuma di sini saya ingin menegaskan bahawa okey, bila satu garis lurus selari dengan paksi Y, maka kecerunan yang kita dapat ialah infinity ataupun tidak teratarif. Oh, okay. maknanya kalau dia, dia infinity, menegak ke atas menegak. Sebab kita tak boleh berdiri, kita tak boleh berdiri di atas garisan yang menegak. Betul tak Hanif? Betul cikgu. Kalau Hanif berdiri, Hanif turun ke bawah terus, jatuh. <laughs> tak tahu nak berdiri kat mana jatuh. cikgu. Jatuh, ha, kan? Ha. Okey, jadi kecerunan bagi garis lurus yang selari dengan paksi Y ialah tidak tertakrif. Tidak tertakrif ke okay. okay. infinity. Kita teruskan, infinity ya Hanif. Okey, kita teruskan kecerunan yang garis CD pula. Okey, Hanif nampak tak garis CD tu macam mana? Yang saya nampak. Okey, tadi kita cakap selari kepada paksi Y, tapi okay. saya tengok garis CD ni selari kepada paksi X pula. Okey, pandai Hanif. Itu. Pandai sangat-sangat. Okey. Dan kalau kita lihat garisan CD adalah selari dengan paksi X. Macam mana kita nak cari kecerunan, kita masih menggunakan formula yang sama Y2 tolak Y1 bahagi dengan X2 tolak X1. Okey, kita guna sebab dia diberi dua titik tau, C dengan D tu. C, C C ialah tolak 4, 3. Titik D ialah tolak 1, 3. Kalau kita tengok, nilai Y dia sama. Betul tak, Hanif? Betul. Dua-dua okay. nilai y 3. 3, 3 kan. Okey, apakah kecerunannya? Ha, kecerunan dia ialah kosong Hanif. Oh. Ha. Okay. Jadi apa yang saya ingin tegaskan di sini ialah kecerunan yang selari dengan paksi x kecerunan dia ialah sifar. Contoh kenapa sifar? Hanif cuba berdiri di atas Cikgu Larisan saya panjat ke meja ni. Eh jangan meja. <laughs> di atas lantai. Kita lantai. sekarang berdiri di atas lantai. Lantai Betul. ni ialah satah mengufuk. Satah mengufuk. Sebab tu kita boleh berdiri di atas satah mengufuk dan tidak jatuh. Jadi kecerunan di situ sifar. Tak ada kecerunan. Tak ada kecerunan ha, sebab, sebab dia selari dengan paksi Y. Ini satah mengufuk. Eh, satah, satah mengufuk. Selari dengan paksi X. Satah mengufuk. Selari dengan paksi X dan dia satah mengufuk. Ya. Yeah. Betul tu cikgu. Okey. Jadi sebab tu kita boleh berdiri. Baik. Okey, jadi kecerunannya ialah kosong. Betul. Baik, okey kita teruskan Hanif. ni. Betul cikgu okay. macam cikgu cakap tadi kalau dia selari dengan paksi Y kecerunan hmm. dia tidak teraktif. Kita tidak tak boleh berdiri. Tidak, tidak tertarif. dan kalau dia selari dengan paksi X maka kecerunannya kosong. Yang kosong, kita betul boleh dan berdiri. Yes. Okey, boleh ya? Anak-anak di dalam talian boleh? Anak-anak murid dalam talian boleh ya? Okey, kita teruskan. Ini kita bagi sikit uh, minda mereka berfikir dengan lebih jauh lagi Hanif. Baiklah, cikgu. Kalau sebelum kita kata jarak mengufuk berapa, jarak mencancang berapa, just tengok. Tapi dalam ni kita akan beri satu graf dan minta mereka berfikir. Okey, graf menunjukkan perjalanan Firdaus dengan basikal bagi tempoh 5 jam dengan jarak sejauh 50 km. Wow, laju okay. juga tu cikgu saya rasa. Okey, lima jam, lima puluh kilometer ni. Okey, naik mesikal ni. Kalau saya lah cikgu, saya rasa tu boleh lah kot. Boleh lah, okey. Okey, Fikdaus menunggang lebih laju pada dua jam pertama berbanding dua jam terakhir. Hmm. Ini kenyataan, pernyataan ya. Eh? Dan adakah anda bersetuju dengan pernyataan tersebut? Berikan justifikasi anda. okey. Saya lontarkan soalan ini kepada anak-anak murid yang berada di dalam talian. Okey, adakah anda bersetuju dengan kenyataan tersebut? Okey, agak-agak siapa yang boleh jawab? Okey, okay, saya okay. nampak Yoshini Yosh. yang mengangkat tangan. Baiklah, Yoshini, Yoshini setuju tak dengan kenyataan tadi? Yang ada cukup, Fidaus menunggang lebih laju pada dua, pada jam, dua jam pertama berbanding dengan 2 jam yang, jam yang jam terakhir. Yang terakhir. Okay, apa pendapat Yoshini? Okey, Yoshini. Tadi saya nampak awak angkat tangan, kan? Okey, sila berikan justifikasi anda. Saya tak setuju. Awak tak setuju. Yoshini tidak setuju. Okey. Kenapa awak tak setuju, Yoshini? Kerana CD dia lebih curah daripada A, Okey, Yusini mengatakan CD, garis lurus CD ya, lebih curam daripada garis lurus AB. Garis lurus AB yang terawal tadi? Ya, dua CD jam yang pertama, yang CD yang dua jam terakhir. terakhir. Okey, kenapa ada tak uh, anak murid yang lain yang boleh memberikan kenyataan bahawa Yusini kata CD itu lebih curam? apa bukti yang mengatakan uh, garisan CD itu lebih curam berbanding dengan AB? Okey, ada siapa yang berani untuk menjawab? Okey, Afrita, Afrita. Okey, kita bagi pendapat Afrita. Um, uh, sebab itu kita ambil 30 bagi 2 jam sebab masa dia 2 jam, so dapat 15. Dia lagi besar daripada 2 jam tak awal iaitu AB. Uh, ulang afrita uh, jarak bagi cd berapa jarak bagi cd 30 dan okay. masa dia apa uh, so, so kita bagi dapat 15 dan lagi besar daripada lp okey hmm. Uh, Afrita mengatakan tadi jarak dia ialah 30, 50 tolak 20 dapat 30 ya Anif. Betul okay. Jago. Bagikan dengan masa dia daripada pukul 10 sampai pukul 12, 2 jam. 2 jam. Jadi kita dapat uh, 30 bagi 2 dapat 15 lah dia Betul. punya kecerunan. Okey. Sekarang siapa boleh kira kecerunan AB supaya kita boleh membandingkan uh, kecerunan AB dengan kecerunan CD? Siapa boleh cari kecerunan AB? Okey, Aiman, boleh Aiman? Kecerunan AB apa? Berapakah kecerunan AB Aiman? Aiman, kecerunan AB berapa? Um 10. 10. Macam mana dapat 10 Aiman? Kerana 20 bahagi 2. Okey, 20 bahagi 2. Pandai Aiman. Okey jarak mencancang AB ialah 20 Kosong ke 20 jadi 20 lah jarak dia Betul. Terjaga. bahagikan dengan masa masa dia ialah daripada pukul 7 sampai pukul 9 7 8 9, 9. 2 jam 2 jam jadi 20 bahagi 2 kita dapat 10 10 okey dalam A, B, kes ni 10 yes 10 dalam okay. kes ni kecerunan CD lebih besar daripada kecerunan AB AB tadi 10 CD 15 ya, maka CD lebih uh, lebih laju lebih laju lebih betul betul dia ikut nilai kecerunan nilai mutlak kecerunan tadi betul sekarang saya tunjukkan jalan kerjanya okey ini yang telah diterangkan oleh anak-anak murid tadi bahawa kecerunan CD kita dapat 15 kecerunan AB kita dapat 10 jadi dalam kes ni kita boleh katakan uh, graf CD tu lebih laju daripada graf AB. A, hmm, menarik cikgu. Saya rasa. Ya. Sebab kita kita boleh tengok kelajuan mereka semua ya. ya? Okey. Cikgu, saya rasa kita dah tengok macam-macam juga tadi hmm, betul uh, situasi tu. dalam kehidupan, hmm. situasi pengiraan. Mungkin cikgu boleh berikan rumusan. Okey. Apa rumusan. Yang, rumusan apa yang kita belajar hari ini, cikgu? Baik, sebelum saya memberikan rumusan, saya ingin bertanya kepada pelajar saya, apakah yang mereka dapat Baik daripada pembelajaran kita pada hari ini. Baik, ada siapa yang ingin memberikan uh, jawapan? Mungkin kita okey. Okay, uh, Amirul. Amirul angkat tangan dulu tadi. Apa yang Amirul belajar hari ini, Amirul? Uh, jika kita ingin mencari kecerunan, kita boleh menggunakan formula Iaitu ya, jarak mencacang dibahagikan dengan jarak mengupuk. Okey, betul. Itu salah satu daripada formula kita mencari kecerunan. Ada tak lagi yang kita pelajari pada hari ini? Siapa agaknya yang boleh ingat? Okey, saya nampak dekat situ yang mengangkat tangan adalah Alisha. Alisha. Okey, kongsikan satu lagi Alisha. Apa yang Alisha dah belajar hari ini? Ha. Kalau nak cari kecerunan pada satah test, boleh guna formula y2 tolak y1 bahagi x2 tolak x1. Okey, betul, betul tu. Cikgu, yes. Dan ha. saya rumuskan berdasarkan kepada paparan uh, slide sekarang iaitu apa-apa pun yang kita macam mana kita nak cari kecerunan asasnya ialah jarak mencancang bahagi dengan jarak meng mengufuk. Itu sebenarnya asas yang sebenar untuk mencari kecerunan. Okey. Okey saya rasa uh, setakat ini uh, pembelajaran kita pada hari ini dan saya mengharapkan anak-anak uh, di rumah dan juga anak-anak di dalam talian dapat memanfaatkan ilmu yang kita pelajari pada hari ini. Dan saya sudahi dengan terima kasih dan okay, bye. Okey cikgu. Terima kasih Cikgu sebab saya rasa hari ini pun kita macam-macam kita belajar mengenai cuneranan garis Betul, lurus dan yang Cikgu cakap tadi formula ialah jarak mencancang bahagi jarak mengufuk. Ya yes, Kita ingin berterima kasih kepada adik-adik kita yang uh, menyertai kita secara atas talian dan juga Cikgu Latifah Terima okay, kasih sama -sama atas segala ya. ilmu sama hari sama ini Ya, ya yeah. okay. yeah. Untuk penonton-penonton penonton di rumah juga, terima kasih kerana menonton uh, bersama kita hari ini dan ingin saya mengingatkan lagi menjaga diri anda, mematuhi SOP dan insyaAllah kita akan menjumpa lagi nama saya Hanif Sean Assalamualaikum Bye Assalamualaikum Dan salam sejahtera Wahai anak didikku Permulaan setiap kejayaan Adalah satu keinginan Orang yang berjaya Sentiasa melakukan sesuatu Yang tidak ingin dilakukan Oleh orang yang gagal Jangan mengharap ianya mudah sebaiknya mengharap diri anda lebih bagus. Orang yang berjaya dalam hidup adalah orang yang nampak dengan jelas tujuan dan matlamatnya tanpa menyimpang. Kebanyakan orang yang gagal bukan kerana mereka bodoh, tapi mereka gagal kerana melakukan kerja bodoh. Jika kamu berusaha, maka kejayaan akan menjadi milikmu. Jauhkan diri dari sifat malas. Jadilah orang yang baik kerana apa-apa pun yang kamu lakukan akan kembali kepada diri kamu sendiri. Jika kalian ingin melihat masa depanmu menjadi lebih baik, maka bersusah payah mulai dari sekarang. Bermimpilah setinggi langit, lalu bekerja keraslah untuk mewujudkan mimpi-mimpi itu. Teruskan berusaha, teruskan mengejar impianmu, walau badai gelora COVID yang melanda. Wahai rakan pendidikku, ayuh teruskan usaha tanpa putus asa. Kuatkan semangat walau kelas PDPRmu segelintir cuma yang hadir namun Tuhan tahu niat ikhlasmu di sanubari. Bagi pendapat saya, tajuk kecurunan garis lurus ini merupakan tajuk yang mudah sebenarnya. Sekiranya murid rajin membuat latihan dan tahu nak menggunakan formula mana bagi menjawab soalan. Jadi, bagi pendapat saya untuk menjawab soalan tajuk ini, pastikan murid yang pertama fahamkan soalan, yang kedua cari kata kunci bagi setiap soalan, yang ketiga pilih formula yang sesuai untuk dijawab kepada soalan tersebut dan yang terakhir sudah pasti anda boleh menjawab soalan itu dengan baik insya-Allah. Terima kasih. TV KPM